tengok. Ini boleh nampak perbezaan dia tu kan. Okay, Quicksilver ni, Quick Easy spray ni aku beli dekat Shopee. Alright. Ni contoh lah, aku nak review sikit pasal Quick Easy ni. Kita spray dekat sofa kita, biarkan dalam 2 minit dia ada meresap. Alright. Tuan nampak gelap tu, gelap antara dua, saya bagikan kepada dua. Kita tengok kan, benda ni susah nak tanggal ni sebab dah lama, dah bertahun. Okay, kita biarkan 2 minit. Kita tengok kejap lagi. 12 seconds later. Okay, dengan ambil kain buruk, terus lap. Okay, kalau kita pakai sabun memang tak jalan, tonyo kuat pun tak jalan. Jadi kita pakai Quick Easy je. Tak sia-sia saya beli dekat Shopee ni. Okay. Kalau boleh ambil kain buruk yang bersih lah, dan bilas dengan air yang bersih. Okay, tuan-tuan nampak tak perbezaan dia? Okay. So, memang berbaloi. Quick and Easy. Boleh dapatkan dekat Shopee. Ada link saya beri dekat bawah untuk tuan-tuan boleh beli.